tanggungjawab kita lah untuk memberi ilmu dan kefahaman kepada mereka. Dan untuk mendidik mereka ini, dia perlukan sekolah. Jadi tidak cukup dengan sekolah, dia perlukan bangunan, dia perlukan pelbagai lagi yang ada kaitan dengan pendidikan. Tapi malang yang kita lihat di Sabah terutamanya, contoh di Katamurudu, di Tandik, setiap tahun kita ada program pengislaman. Sebagai contoh di Kampung Selimandut. Kalau dulu di Kampung Selimandut itu hanya 4 orang saja Islam, termasuklah saya. Tapi hasil daripada dakwah yang kita buat berterusan, di ketika ini 70-80% penduduk di Kampung Selimandut itu terapun beragama Islam. Jadi ini jelas mengislamkan orang itu mudah. Melihat daripada itu, maka kita telah wujudkan satu ahli jawatan kuasa bertindak untuk kita mewujudkan sekolah agama rakyat, dan alhamdulillah telah diluluskan oleh pihak Jabatan Agama Islam. Cuma saja kita tidak berkemampuan untuk mendirikan sekolah atau membangunkan tanah tersebut. Maka dengan itu kita minta kepada pihak kerajaan terutamanya, dan juga pihak badan-badan korporat di Semenanjung, mereka peniaga-peniaga yang berjaya dalam perniagaan mereka, jutawan Islam, agar terus sama memikirkan bagaimana kita membangunkan pusat pendidikan tersebut. Kita setuju dengan program yang dibuat oleh rakan-rakan kita, membantu rakan-rakan Islam di luar negara. Karena itu adalah tanggungjawab kita bersama. Tapi dalam waktu yang sama, kenapa tidak sekelompok lagi memikirkan bagaimana membantu membangunkan Islam di kawasan Sarawak dan juga di Sabah. Ini terlepas pandang yang sebenarnya. Kalau kita lihat di Malaysia, Sabah dan Sarawak ini merupakan antara negeri yang kebelakang dalam pendidikan Islam itu. Karena kita di sini tidak ada pusat-pusat pengajian seperti di Semenanjung, pondok-pondok pengajian. Kalau di Semenanjung banyak, tapi kalau di Sabah hanya beberapa buah pondok saja yang kita melihat pondok ini masih perlu dibantu, karena mereka tidak, sebagian daripada mereka itu tidak punya tempat, sebagian daripada mereka lagi bertempat misalnya, tapi jelas tidak menampung sebab negeri Sabah terlalu luas berbanding di negeri-negeri yang lain. Kita agak sedih dengan pandangan beberapa pihak yang lain, bila mana kita melihat di Facebook misalnya. Kalau saya ditanya secara pribadi, saya belum pernah jumpa satu doa khas yang ditinggalkan oleh Rasulullah SAW yang boleh kita baca, dan dengan bacaan itu kita mampu jadi alim. Cahaya FM, berkaitan dengan Cahaya FM saya tidak tahu sama ada saya yang menjadi pengemudi kepada Cahaya FM ini gagal atau sebaliknya. Tapi yang jelasnya Cahaya FM ini kita masih lagi aktif, kita telah aktifkan. Cuma kita di ketika ini kekurangan masa kita untuk bersama-sama dengan pendengar. Kita tidak mempunyai DJ yang kekal, yang tetap. Kalau sebelum ini kita telah aktifkan Cahaya FM ini melalui siaran maya di www.cahayafm.net, dan kita mengharapkan selepas ini masih banyak lagi lah masih banyak lagi sahabat-sahabat kita, rakan-rakan kita yang lain, sama ada di Sabah, di Sarawak, di Brunei, dan di mana-mana. Marilah kita sama-sama fikirkan dan jadikanlah Cahaya FM ini sebagai jalur kita menyampaikan dakwah kita, dan kita gabunglah, yang sebaik-baiknya kita gabunglah. Tuan-tuan yang ada kemampuan di luar sana, bagi kita peluang untuk kita memperkasakan lagi siaran. Dan saya percaya kita hanya perlu 4 orang penyampai yang sebenarnya, di mana setiap penyampai itu 4 jam 4 jam. Jadi maknanya kita dapat mengisi masa, maknanya kita dapat mengadakan 4 segmen di Cahaya FM. Cuma kalau saya ditanya
Tapi kita tidak mampu yang sebenarnya. Kita tidak mampu untuk bayar mereka gaji. Kita tidak mampu untuk bayar mereka gaji. Dan ini yang saya tengah berfikir, supaya tuan-tuan di luar sana mengambil bersama-sama dengan kita. Tuan-tuan boleh menaja segmen, atau tuan-tuan boleh menaja DJ tersebut. Misalnya 1 tahun, ataupun 2 tahun, 3 tahun. Tuan-tuan yang menaja sudah tentulah rancangan itu, segmen itu milik tuan-tuan, ya. Kita sudah lama bercakap berkaitan dengan dunia IT. Berkali-kali sudah kita cakap. Tapi nampaknya pihak Jabatan Agama ini agak lambat bertindak. Saya tidak faham, apakah mereka ini tidak mempunyai pegawai IT barangkali. Mungkin tidak ada pegawai IT. Sayanglah, kan? Sayang. Terutama sekali Jabatan Agama lah. Yang sepatutnya Jabatan Agama ini lebih awal lagi bertindak, sebelum badan-badan NGO di kalangan Kristian misalnya. Kalau di kalangan Kristian, kalau mereka punya persatuan yang kuat. Sebelum itu pun, waktu kajian Cahaya FM ini pun, saya telah beritahu dengan penyampai-penyampai DJ di Cahaya FM. Terutama sekali Ustazah Nurhayati Musa sebagai penyampai yang pertama. Saya telah beritahu dengan beliau, tidak mesti dalam masa sebulan atau 3 bulan selepas ini, setelah kewujudan Cahaya FM, mereka akan buat. Dan jelas sekarang mereka buat. Mereka lebih mantap karena bergabung antara gereja dengan gereja yang lain berdasarkan link yang kita lihat. Bahkan mereka juga mengadakan hubungan dengan pihak Kristen di beberapa negara lain seperti di Indonesia, melihat kepedalaman itu. Dan ini jelas, jadikan Cahaya FM ini sebagai pentas kita, sebagai medan kita, sebagai tempat kita berjuang dalam menyampaikan informasi berkaitan dengan Islam itu, saudara. Dan kita juga telah menyatakan sebelum ini, sudah sampai waktunya pihak masjid dan surau di seluruh negeri di Sabah ini menghantar kepada kita informasi dengan menggunakan email atau Facebook dan juga SMS, menulis telefon, supaya kita mempunyai bahan dalam ketika kita on air di Cahaya FM. Mereka mungkin melihat perkara tersebut tidak termasuk di dalam kerangka dakwah, sedangkan jelas yang diulas oleh Datu Jamil Khair Bahrum dalam satu program Convocation Pendakwah Negara 2012, di mana beliau menekankan betapa pentingnya kepada pendakwah Islam memahirkan diri, memantapkan diri menggunakan teknologi terkini seperti Facebook, Twitter, dan berbagai lagi yang sebenarnya. Sedangkan kita sebelum ini lebih awal, dan saya melihat perkara ini akan berlaku pertembungan itu nanti. Dan sekarang kita terpaksa dan kita ke belakang. Setelah mereka ke hadapan, kita saja ke belakang. Jadi inilah sikap kita sebenarnya. Kita asyik ke belakang. Dan jelas apa yang saya telah beritahu dengan Ustazah Nurhayati Musa telah pun berlaku. Mereka mempunyai pusat komunikasi yang mana mereka mengadakan jaringan perhubungan antarabangsa yang dikendali oleh salah seorang penganut Kristian di Kota Bud. Melihat kepada rangkaian itu, mereka mempunyai rangkaian lebih daripada 30 rangkaian. Dan idea kita sebelum ini, mereka telah menggunakan pakai. Contoh, kita telah beritahu dengan Datuk Amri ketika kita sama-sama lawatan ke Yunan, dalam satu lawatan ke Yunan,
Dan saya telah menyatakan kepada beliau supaya pihak Jabatan Agama Negeri Sabah mengambil peluang dengan kewujudan Cahaya FM ini dengan bentuk kerjasama. Kita ada kemahiran dan mereka mempunyai kuasa dan mereka juga mempunyai dana. Yang kita minta kepada pihak Jabatan Agama Islam, kerahkan seluruh masjid dan surau di negeri Sabah untuk menyediakan PC ataupun laptop dan juga talian. Dengan PC dan laptop itu kita boleh keudarakan program sepanjang masa di masjid, baik khutbah Jumatnya, solat Jumatnya, kuliah subuhnya, ceramah-ceramah yang berkaitan dengan berjadual. Misalnya kali ini di Kota Merudu, minggu Jumat yang akan datang di Lahadatu, dan begitulah sampai ke Tawau, Semporna, Ranau, Keningau. Tapi yang jelas mereka tidak buat. Kita tengoklah selepas kenyataan ini. Tapi sebelum ini saya sudah cakap lebih awal. Dan program Convention Saudara Muslim yang diajukan oleh Perkim tahun ini, saya telah dijemput oleh pihak Perkim dan saya telah mengambil peluang menyatakan perkara ini kepada Datuk Seri Jamil Khair Bahrum. Di samping saya menyatakan berkaitan dengan suasana politik di beberapa tempat di negeri Sabah yang wajar difahami oleh pihak pimpinan, khususnya UMNO itu sendiri. Karena politik di Sabah dan juga di Sarawak tidak sama suasana politik di Semenanjung. Jadi walaupun barangkali agak sensitif, ya, saya minta kepada tuan-tuan jumpalah dengan saya, jumpa dengan saya, bincang perkara ini. So ada perkara-perkara yang wajar kita perjelaskan secara umum. Jadi saya minta tuan-tuan faham. Jadi bayangkanlah ya, kalau seluruh masjid dan surau punya rangkaian talian internet, sudah tentulah kita umat Islam mampu mengadahkan informasi berita Islam itu di alam maya. Dalam musyawarah bersama dengan Perkim di Kuala Lumpur dan dalam seminar, saya juga menyatakan jabatan agama yang ada setiap negeri membincangkan perkara ini seakrab, membincangkan perkara ini dan mewujudkan satu ahli jawatan kuasa teknologi kebangsaan di mana diwakili oleh setiap jabatan agama di negeri-negeri. Dan juga jangan lupa badan-badan NGO juga wajar dimasukkan di situ, dan mereka-mereka yang terlibat secara langsung dengan dunia IT, walaupun mereka itu bukan berada di dalam jabatan agama atau badan NGO. Jangan kita hanya melihat di kalangan kekitangan itu saja, sebab kita percaya dan pengalaman kita, mereka ditugaskan untuk IT misalnya, tapi mereka tidak tahu menggunakan IT. Itu malang ya, itu malang lah. Jadi panggil kita, dan saya bersedia untuk bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan untuk memberi pandangan dan juga cadangan-cadangan yang berkaitan. Karena kita ada tim di Cahaya FM ini, kita ada tim. Cuma saja kita tidak mempunyai sokongan di segi keuangan, maka tidak kelihatan misalnya segmen di Cahaya FM dan sebagainya. Begitu juga dengan penulisan dan sebagainya. Sedangkan dalam kerangka pemikiran kita ini lebih daripada itu. Ya memang tidak ada. Ya sepatutnya IKIM FM. Kita pun kadang-kadang merasakan Sabah dan Sarawak ini agak ketinggalan lah dalam semua hal-hal yang berkaitan. Dalam hal politik itu terpulang lah. Dalam hal agama kita kena fikir. Dan radio-radio lain di Malaysia sanggup mengadakan cawangan di Kota Kinabalu, di Sabah. Kenapa tidak kita IKIM FM misalnya? Mengadakan cawangan di Sabah. Tuan-tuan melihat permasalahan Islam di Sabah ini dari sudut jendela tuan-tuan saja. Kisah saudara baru di IKIM FM bagus, sebab dunia mualaf ini berbagai sudut pandangan dibuat oleh semadah mereka yang telah membuat kajian khusus kepada mualaf ini, kepada mantan-mantan mualaf ini, jabatan agama, orang politik dan sebagainya. Berbagai tanggapan yang berbeza.
Panggil kita. Mu'alaf dalam politik misalnya, mu'alaf dalam ekonomi, mu'alaf dalam pendidikan, mu'alaf dalam dalam hal. Mu'alaf tidak terkecuali. Yang kita lihat, bila kita membicarakan soal politik misalnya, membicarakan soal pendidikan, membicarakan soal masyarakat dan sebagainya, mu'alaf ini tidak pernah dimasuk pun dalam agenda itu, dalam sepatah dua patah. Ya, buktinya ada. Tun Mustafa telah mengislamkan orang dusun di sana. Tuan-tuan tidak tahu apa tujuan dan matlamatnya. Ya, meramaikan. Tujuannya adalah semata-mata untuk meramaikan bilangan umat Islam di Sabah. Dengan penambahan umat Islam itu, maka memudah Islam itu diangkat sebagai agama resmi, agama terbesar di negeri Sabah. Jika tidak, Islam tidak diiktiraf sebagai agama yang terbesar di negeri Sabah. Jadi kalau kita melihat apa sumbangan saudara baru yang diislamkan, sumbangannya dalam politik. Jika mereka itu tidak masuk Islam, sudah tentulah bilangan Islam di zaman ketika itu tidak akan jadi ramai. Jadi ternyata mereka mempunyai sumbangan kepada politik dan negara. Dan banyak lagi pihak, misalnya orang dusun, orang rungus, orang Cina, India dan sebagainya. Mereka ini mempunyai sumbangan, bukan setakat di peringkat daerah. Tapi tidak ada satu yang berani dan tidak ada satu yang memberi penjelasan hal ini. Dengan itu kita minta kepada pihak kerajaan, lantik seorang sedata di kalangan saudara-saudara baru ni. Lantik seorang sedata. Maka dengan itu lantik seorang sedata yang mewakili saudara-saudara baru di seluruh Malaysia. Dengan syarat. Dengan syarat. Cukup dengan perlintikan sebagai sedata. Jangan bagi jawatan pengurusi itu dan sebagainya. Yang mana senata itu semata-mata menyampaikan suara di kalangan saudara baru itu. Ya, alasannya jangan. Ini bukan soal hujah kenapa kita minta. Jadi kalau kita tanya, kenapa artis itu ada senata? Apa kepentingannya kepada negara? Oke, orang-orang asli. Kan tadi sudah saya cakap, kepentingan itu tadi. Jadi sumbangan saudara-saudara baru dalam negara itu besar. Di segi anutan agama di Malaysia, Islam terbanyak. Jadi cuba bayangkan kalau orang-orang Melayu saja dikira sebagai orang Islam. Dalam daftar oleh usia hampir 100,000 yang diislamkan ketika itu. Itu yang terdaftar. Yang tidak terdaftar di ketika zaman Datuk Haris, jadi berapa ribu. Kalau saya detail mungkin dalam anggaran dalam sekitar 300,000, 500,000. Dan perjalanan pengislaman ini bukan hanya setakat di zaman Usman ataupun Bajaya. Lain yang dilakukan oleh sahabat-sahabat kita yang lain sepanjang tahun. Jelas bahawa kita mempunyai sumbangan. Sumbangan kita tadi itulah meramaikan Islam itu tadi. Jadi wajar untuk kita lantik seorang senata. Apa alasan pihak kerja? Saya telah menulis dan menyatakan langsung kepada Perdana Menteri Malaysia memikirkan perkara ini. Dan sehingga hari ini tidak ada respon. Macam mana? Dan kita minta kepada pembaca-pembaca supaya sampaikan ini kepada pihak berkaitan, atau paling tidak pun kongsikan itu tadi. Kongsikan tulisan itu tadi. Orang Sabah bilang passing. Kongsi. Sudah tentu boleh sampai. Tapi kalau kita tidak buat, memang tidak sampai. Kita boleh berbeda di segi pendekatan, pemikiran kita, dan juga darjat dan kedudukan kita. So ini jelas. Yang miskin tetap saja kita melihat di sudut pandang rumah mereka. Yang kaya juga kita dapat melihat. Yang berjaya dalam bidang pendidikan juga jelas kita lihat. Ya, harapan saya kepada Cahaya FM satu saja. Saya akan pertahankan terus Cahaya FM. Walaupun kita tidak mempunyai penyampai. Begitu juga dengan bacaan Al-Quran 24 jam. Saya banyak menerima panggilan telefon daripada rakan-rakan di universiti menyatakan tahniah dengan kewujudan bacaan Al-Quran 24 jam. Di bulan puasa saya banyak dapat panggilan itu.
Ya, kita memintalah mudah-mudahan mereka memberi sokongan dan bantuan kepada kita, terutama sekali jabatan agama. Jangan beralasan apa kerana dengan surat ini dulu baru kita mengambil tindakan. Bagaimana kalau mereka yang tidak tahu menulis dan sebagainya, tapi bekerja? Jadi kita mintalah macam Ketua Menteri Negeri Sabah. Saya sudah beritahu dengan beliau. Saya kadang-kadang bosan dengan sikap kita ni sebenarnya. Sedangkan itu bidang kita. Dengan jawapan antarlah surat. Antarlah surat. Untuk tembus di pejabat berkaitan bukan senang. Jadi sekarang ini hantar pegawai itu tadi. Apa makna pegawai yang berkaitan kalau tidak melihat? Tengok. Lepas tu luluskan dah. Jangan saya melihat kadang-kadang perkara yang mudah dipersuditkan. Ini juga membantu perkembangan gerakan Islam di Malaysia.